Assalamualaikum tuan. Saya kadet Auni Hani Marha binti Ismail. Siap sedia untuk diuji tuan. Terima kasih tuan. Senang diri. Siapkan diri. Squat. Squat sedia. Bergerak ke kanan. Ke kanan pusing. Bergerak ke kiri. Belakang, pusing. Squat, akan menghadap ke hadapan. Ke kanan, pusing. Squat, akan menghadap ke belakang. Ke belakang, pusing. Squat, akan menghadap ke hadapan. Ke belakang, pusing. Letak kaki, cepat. Pandang ke kanan, lurus. Pandang ke depan. Senam diri. Squat. Squat sedia. Tuan, saya kadet Auni Hani Marha telah diuji tuan. Terima kasih tuan.